Tekan bila perlu. Awak masuk bila? Oh, ini pinky gila. Ini apa? Itu sekali-sekali. Okey. Apa? 23. 23? Ya. Okey. جاهزين ولا؟ Yes. هذا كذلك موجود في الفيسبوك. قدم شوية أسهل ولا اللي بركاكي هنا. جاهزين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف الإمام العلامة أبو بكر الحبيب أبو بكر العدني ابن العلي المشهور في كتابه مبادئ السلوك في معرفة علاقة العبد المملوك مع ملك الملوك، إلى أن قال: وسائل مواجهة الأعداء الأربعة. Wasilah-wasilah, sarana-sarana atau cara-cara menghadapi 4 musuh. Dalam pembahasan yang lalu saya jelaskan bahwasanya musuh bagi manusia ada 4. Yang pertama adalah syaitan, yang kedua adalah dunia, yang ketiga nafsu, yang keempat hawa. Al-hawa yakni satu gerakan yang mengajak kepada nafsu untuk untuk berbuat sesuatu. Dan saya bahaskan juga tentang, olehada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa
'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan barang siapa yang merasa takut dengan Tuhannya dan mencegah nafsunya daripada keinginannya, daripada ambisinya, daripada kehendaknya yang membawa kepada kemaksiatan, maka orang yang takut kepada Tuhannya dan mencegah dirinya daripada keinginan melakukan perkara yang buruk, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka sesungguhnya syurga tempatnya bagi mereka. Maka di sini ada hawa dan juga ada nafsu. Al-Imam Ali bin Muhammad bin Hasan Al-Habsyi mengatakan, wahfadil qalba ayyulimma bihi syaitan wan nafsu wal hawa wad daniyah. Jagalah wahai Allah hati ini daripada dikuasai oleh syaitan dan juga hawa, nafsu, dan juga ad-daniyah, yaitu keduniaan. Apakah cara-cara, wasilah-wasilah untuk melawan kepada hawa nafsu ini? Yang empat. Yang pertama, al-imanu bil qada'i wal qadar. Yang pertama adalah iman kepada qada' dan qadarnya Allah. Iman dengan qada' dan qadar ini akan menghasilkan akan ketenangan di hati seseorang walaupun berhadapan dengan sesuatu yang sulit atau menghadapi kesukaran. Dengan iman dengan qada' dan qadar, maka ia akan tenang berhadapan dengan segala keadaan. Walaupun keadaan yang dihadapi olehnya itu adalah keadaan yang dia tak mau. Seperti orang yang diduga dengan kemiskinan. Bagi mereka yang diduga dengan kemiskinan, kalau memiliki iman kepada qada' dan qadar, maka dia berkeyakinan bahwasanya masalah yang sukar yang dihadapi olehnya berupa kemiskinan adalah ketentuan qada' dan qadarnya Allah yang pasti dia menerima. Sehingga dia tidak menolak ketentuan qada' dan qadar Allah dalam kemiskinannya untuk dia mengambil langkah-langkah yang dilarang, seperti mencuri, seperti menipu, mencuri ambil duit orang, makan riba, hal-hal yang dilarang. Dia tak buat macam itu, walaupun dia miskin, walaupun dia susah. Apa sebabnya? Sebab dia meyakini ketentuan iman kepada qada' dan qadar. Allah sudah menentukan, yang ditentukan pasti akan terjadi. Maka bila mana ketentuannya Allah subhanahu wa ta'ala mengagihkan, yang ini kaya, yang ini miskin, yang ini sehat, yang ini sakit, yang ini tak ada masalah, ini ada masalah, ketentuan itu akan menyebabkan tenangnya hati seorang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga dia terselamat daripada menjadi hamba kepada hawa nafsunya dengan beriman kepada qada' dan qadar, menerima segala ketentuan nasib yang ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, wasilah untuk melawan kepada musuh yang empat ini, al-iman bi amri sawabiq wal khawatim. Beriman juga dengan as-sawabiq, perkara-perkara yang mendahului, wal khawatim, perkara-perkara yang mengakhiri. As-sawabiq, Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahui segala-galanya. Allah subhanahu wa ta'ala ilmunya tahu apa yang sudah berlaku, apa yang sedang berlaku, dan apa yang akan berlaku. Manusia mempunyai ilmu, tetapi ilmu manusia terhad. Manusia hanya boleh mengetahui apa yang sedang berlaku. Manusia tidak tahu apa yang dahulu berlaku, melainkan daripada khabar, itu pun sebatas yang mereka tahu dari khabar yang sampai kepadanya.
namun tidak mengetahui selok belok apa yang sudah berlaku pada masa silam. Contohnya, Al-Imam Syafi'i, berapa jarak antara kita dengan Imam Syafi'i? Jauh, 1200 lebih. Yang kita tahu, Imam Syafi'i lahir di Palestina, lalu kemudian berhijrah ke Mekah dan belajar ke Madinah dengan Imam Malik. Namun kita tahu tidak, masa itu Imam Syafi'i ketika berjalan daripada Mekah, masa itu baju apa yang dipakai? Seliparnya macam mana dipakai oleh Imam Syafi'i? Masa itu Imam Syafi'i di perjalanan makan apa? Nah, yang itu kita tak tahu. Allah Subhanahu wa ta'ala ilmunya mengetahui. Sekecil apapun yang berlaku diketahui oleh Allah, yang tak dinampak juga diketahui oleh Allah. Tiada yang menghalang pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, ma ya'zubu anhu mithqala dzarrah. Tidaklah gaib, tidaklah lenyap bagi Allah apa saja walaupun sebesar biji zarrah. Yakni sekecil apapun juga tidak hilang daripada pengawasan, daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman bahwasanya Allah mengetahui apa yang ada di langit dan apa ada di bumi. Manusia tidak mengetahui semua yang ada di bumi, apatah lagi yang di langit. Allah mengetahui apa yang ada di alam barzakh, manusia tidak dapat mengetahui. Allah Maha mengetahui apa yang berlaku di akhirat, manusia tidak mengetahui. Idzan wasilah untuk berhadapan dengan musuh ini dengan berkeyakinan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengetahui atas segala-galanya daripada apa yang sudah berlaku dan sedang berlaku, dan penghujung seseorang atau penghujung atau nasib semua makhluk juga diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi seorang yang beriman, bila mana diganggu oleh syaitan, oleh hawa nafsu, mengenai rezekinya, mengenai ilmunya, mengenai nasibnya, maka seseorang mungkin akan melihat atau mengambil sikap bahwasanya rezeki yang belum didapat olehnya kena mesti didapat. Dan kalau tidak dapat, dia akan merasa dirinya tidak percaya kepada Allah, atau merasa dirinya atau diri berburuk sangka kepada Allah. Bagi mereka yang mengetahui akan pengetahuannya Allah yang terdahulu, yang sekarang dan masa akan datang, rezeki yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya pasti dia dapat. Kalau tidak dapat pun juga dia tidak akan komplain, protes kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, disebabkan apa yang berlaku kepadanya sudah didahului oleh ilmunya Allah, sudah diketahui oleh ilmunya Allah, sehingga dia tidak berubah sikapnya kepada Allah disebabkan keyakinannya bahwasanya Allah Maha mengetahui apa yang sudah berlaku, apa yang sedang berlaku, dan apa yang akan berlaku. Nah, dengan kita berkeyakinan bahwasanya Allah Maha mengetahui segala-galanya yang terdahulu dan yang akan datang yang kita tidak mengetahui, maka bagi seseorang yang berkeyakinan bahwasanya Allah Maha mengetahui dan dirinya tidak mengetahui, Allah Maha mengetahui nasibnya, penghujungnya macam mana, sementara dirinya tidak mengetahui, Allah tahu nasib hamba itu. Maka dengan demikian seseorang itu akan meletakkan harapan penghujung kehidupannya ini boleh diterima oleh Allah, walaupun di masa hidupnya diganggu oleh syaitan, diganggu oleh hawa nafsu, tapi oleh kerana penghujung hanya Allah yang mengetahui, maka dia masih memiliki harapan untuk diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian seseorang yang walaupun diganggu oleh syaitan, dia tidak putus asa untuk bertaubat.
Walaupun dia diganggu oleh keduniaannya, dia tak putus asa untuk insaf. Walaupun dia diganggu oleh hawa nafsunya, dia tidak putus asa untuk berharap agar supaya Allah memaafkan kepadanya. Maka dengan meyakini penghujung itu hanya diketahui oleh Allah, maka dia pun boleh membuka harapan kepada Allah agar supaya penghujungnya adalah penghujung yang baik. Yang ketiga, cara melawan kepada hawa nafsu dan juga dunia serta syaitan, al-iltizamu bil awamir al-syar'iyyah. Al-iltizam istiqamah bil awamir, atas perintah-perintah syar'iyyah yang disyariatkan. Kenalilah apa yang Allah perintahkan kepada kita untuk kita iltizam padanya. Bukan hanya melakukan saja, tapi iltizam, istiqamah dalam melakukan perintah Allah. Fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah kamu wahai Rasulullah Muhammad seperti mana kamu diperintah. Ini perintahnya di sini adalah istiqamah dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh sebab yang demikian, semakin seseorang itu melazimkan diri mentaati perintah Allah, maka akan semakin tertutup pintu gangguan daripada 4 musuh tadi. Dan semakin orang itu menjauhkan diri daripada perintah-perintah Allah, dalamannya menjadi longgar untuk mudah diganggu oleh 4 musuh tadi. Orang yang bermaksiat kepada Allah, tidak melakukan perintah Allah, hatinya akan menjadi keras. Orang yang dia menjauhkan diri daripada perintah Allah akan lebih hampir kepada maksiat kepada Allah. Sehingga dengan demikian, orang yang dia tidak menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, rapuh benteng dalamannya ini, mudah diganggu oleh syaitan dan mudah terpedaya dengan syaitan. Apa sebabnya? Sebabnya tidak memiliki kekuatan dalaman untuk menghakis tipu muslihat syaitan. Faham dong? Ada berkenaan dengan cara yang ketiga melawan kepada hawa nafsu, al-iltizam bil awamir asy-syar'iyyah. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, seseorang itu bila mana melakukan perkara yang baik, maka akan diberikan titik atau dalam hati ini berwarna putih, sehingga semakin banyak ketaatan yang dilakukan, hatinya akan menjadi putih bersih. Simbol kepada hati yang bertakwa, simbol kepada hati yang dijaga daripada noda-noda maksiat. Sebaliknya, bila mana seorang hamba itu melakukan maksiat, maka akan diberikan titik atau noda berwarna hitam. Semakin banyak maksiat, akan menjadi hitam gelap hatinya. Oleh sebab yang demikian, orang yang hatinya bersih mudah untuk menangis, hatinya bersih mudah untuk khusyuk, hatinya bersih mudah untuk menerima teguran dan nasihat. Sebaliknya, kalau hatinya kotor, hatinya hitam, hatinya keras, sukar untuk menerima teguran, sukar menerima kebenaran, tak boleh fokus dan khusyuk ketika beribadah, disebabkan oleh karena hatinya kotor. Dan untuk menjaga diri daripada musuh yang 4, istiqamah dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah ijtinabul manahi al-hissiyah wal ma'nawiyah. Menjauhkan diri daripada larangan-larangan Allah yang hissiyah, yang nampak, yang jelas, wal ma'nawiyah, yang ma'nawi, yang tidak dinampak. Apakah larangan-larangan Allah yang nampak? Seperti mencuri, memukul, memaki, melaknat, mengambil hak orang, minum khamar. Itu larangan-larangan yang nampak. Tajassus, mengintai, jaga tepi kain orang. Nah,
Ada pun larangan-larangan yang tidak nampak seperti takabur, riya, bangga diri, rakus, tamak, hasad, dengki, buruk sangka. Kesemua itu adalah larangan-larangan yang tidak nampak. Maka dengan demikian, untuk kita dapat terselamat daripada gangguan 4 musuh tadi adalah menghindarkan diri daripada semua larangan Allah yang nampak dan yang tak dinampak. Yang kelima, al-isti'adzatu billahi minasyaitan wa tahassun bil awradi wal adhkari wad du'a. Berlindung kepada Allah daripada syaitan dan berjaga-jaga, yakni menjaga diri dengan berwirid, berzikir dan berdoa. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani fasta'idz billah. Bila mana kamu diganggu oleh syaitan, diusik emosi kamu untuk marah oleh syaitan, fasta'idz billah, berlindunglah kamu kepada Allah. Yani untuk kita dapat dilindungi daripada gangguan syaitan adalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Nah, dan juga berbentengkan diri daripada gangguan syaitan dan juga yang lain-lain yang musuh yang 4 itu dengan berwirid atau berzikir dan juga berdoa. Qala al-Imam Abdurrahman As-Sagaf, dia mengatakan man laysa lahu wirid fahuwa qirid. Siapa orang yang tak ada wirid maka dia umpama qirid. Tahu apa qirid? Monyet. Apa sebabnya? Hatinya kosong. Hatinya tidak dipenuhi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wirid itu adalah zikir. Wirid itu adalah bacaan yang dibaca secara istiqamah oleh seseorang. Hada namanya wirid, yakni apa-apa yang biasa dilakukan daripada ibadah berupa zikir-zikir dan seumpamanya. Baiklah bila mana seseorang itu mempunyai kebiasaan dalam berzikir pagi dan petang. Sabbih bil ashiyyi wal ibkar. Hendaklah kamu banyak bertasbih di waktu petang dan di waktu pagi. Dalam ayat yang lain sebutan mengenai zikir ini bil ghuduwi wal asal. Ya kan? Fi buyutin adzina Allah an turfa' wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Yani anjuran untuk berzikir kepada Allah pagi dan petang. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menyusunkan zikir pagi dan petang, namanya Wirdul Latif. Maka bertuah bagi mereka yang melazimkan diri untuk berzikir dengan zikir tersebut. Yang keenam, untuk dapat melindungi diri daripada musuh yang 4, mujanabatu aqranis su', menjauhkan diri daripada kawan-kawan yang rosak akhlaknya, rosak moralnya, teman yang tak baik perangainya. Manjalas janas, siapa orang yang duduk bersama seseorang, dia akan menjiwai orang tersebut pada perangainya. Duduk dengan orang suka main bola sepak akan terpengaruh dengan keinginan main bola sepak atau paling tidak cakap pasal bola sepak. Duduk dengan orang yang suka bercerita tentang saham, maka lama-lama dia pun akan terbawa dengan cerita pasal saham. Duduk dengan orang yang suka berbahas berkenaan dengan isu-isu terkini, maka dia akan terbawa dengan perangainya untuk membahas isu-isu terkini. Duduk dengan orang tukang fitnah akan menjadi memfitnah. Wahakata menjalas janas. Al-mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Seorang itu akan berada pada akhlak temannya, maka hendaklah ia memerhati dengan siapa dia berteman dan berkawan.
Man jalasal akhyar husyira ma'al akhyar wa in kana minal asyrar wa man 'ashara al asyrar husyira ma'al asyrar wa in kana minal akhyar. Barang siapa yang bersama dengan orang yang baik, maka dia akan menjadi baik walaupun awalnya dia orang yang tak baik. Tapi barang siapa orang yang dia bersama dengan orang yang tak baik, dia akan menjadi orang yang tak baik walaupun awalnya dia orang yang baik. Dengan demikian kita memerhatikan dengan siapa kita berteman, dengan siapa kita berkawan, karena berkawan itu membawa kesan dan pengaruh kepada akhlak dan morality kita. Yang ketujuh, kafut ta'alluq bi asbabil lahwi awal hirsi 'alaiha. Mencegah diri daripada bergantung kepada sebab-sebab yang melalaikan atau memiliki kecenderungan untuk berhibur yang melalaikan. Seperti suka bermain game, seperti sibuk untuk memberikan komen pada Facebook, seperti suka cari tahu hal-hal yang tak ada kaitan dengannya, suka berhibur dengan tayangan-tayangan dalam YouTube ke, dalam Facebook ke, yang buang masa. Katanya kafut ta'alluq, mencegah diri daripada meletakkan ketergantungan kepada hal-hal yang menghiburkan namun melalaikan, dan cenderung untuk berbuat demikian. Faham tak? Yani dengan mengapa? Dengan mengisi menyibukkan diri dengan hal-hal yang bukan berupa hiburan yang melalaikan, dengan hal yang bermanfaat tentunya. Masing-masing memilih yang terbaik untuk dirinya. Tak selalunya setiap orang mesti dikawal, disuruh, ditakut-takutkan, tapi seorang itu adalah raja kepada dirinya sendiri. Maka dia menentukan pilihan apa yang membawa kebaikan untuknya. Faham tak? Hada yang ketujuh, mencegah daripada meletakkan ketergantungan kepada sebab-sebab yang melalaikan, game dan seumpamanya. Yang ke-8, tertib wadhaifil awqat, menyusun, mengatur waktu dengan aktiviti yang bermanfaat. Mula daripada kita bangun tidur, kita dah tahu bangun tidur kita nak pergi berwudu, setelah membaca doa bangun tidur, selepas berwudu kita akan solat 2 rakaat ke atau 4 rakaat qiyamul lail, atau diakhiri dengan witir kalau belum solat witir. Kemudian kita dah tahu apa kita nak buat. Oh ya, ada buku Khulasatul Madad, karangannya Haji Umar, sudah diatur, disusun oleh Haji Umar, sudah diatur waktunya. Apa patut buat pada kali pertama bangun, kemudian apa patut dibaca sampai subuh dah ready bacaannya, kemudian subuh tu azan subuh, lepas tu apa patut dia buat, sudah disediakan juga apa patut dibuat, sampai solat fardu subuhnya, kemudian wirdul latifnya, kemudian bacaan yasinnya, kemudian tunggu sampai isyraqnya, kemudian solat 2 rakaat isyraqnya, kemudian zuhur apa patut dilakukan antara pagi sampai zuhur. Itu kebiasaannya. Kalau pelajar akan pergi belajar, kalau orang tua yang pergi bekerja akan pergi ke kerja, balik rumah akan tidur qailulah sekejap dululah. Sekarang orang kerja dari pagi sampai petang, tak ada qailulah dekat office. Itu pun kalau boleh qailulah dekat office. Petang apa patut dia buat, lepas maghrib apa dia buat. Kalau seorang sudah tersusun jadwal waktunya seperti itu, dia dah tahu apa patut dia buat hari-hari. Tapi kalau dia tak punya schedule, dia kosong, jadwalnya ikut apa yang berlaku masa itu, maka dalam hal ini dia tak tentu arah. Kalau seorang atur waktu, setiap hari saya kena hafal 1 hadis, 1 bulan dia hafal 30 hadis. Kalau 1 hari dia akan tetapkan menghafal 5 surat,
Al-Quranul Karim. Dalam 10 hari dia akan menghafal 50 ayat. Nah, kalau 1 hari 5 ayat, 10 hari 50 ayat. Kalau 1 bulan dia akan hafal 150 ayat. Dia akan menghafalkan bait syair Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad Al-Hayali Al-Habsyi contohnya. 1 hari 1 bait. 1 bulan 30 bait. Nak menghafal kata-kata hikmah bin Athaillah Sekandari umpamanya. Walhasil susun waktu itu supaya kita nampak hasilnya 1 bulan tu apa dia dapat. Kalau tak ada schedule, maka dia tak teratur waktunya. Al-qalbu idza, waktu ini kalau tidak digunakan untuk perkara yang bermanfaat, maka akan digunakan untuk perkara yang tidak bermanfaat. Yang terakhir adalah al-irtibatu bimursyidin atau syaikhin murabbin, yaitu memiliki keterkaitan dengan guru yang mursyid atau syekh yang murabbi. Ya, yang ini amat penting sekali bagi seorang murid untuk memiliki guru yang membimbingnya, guru yang mengajarnya, guru yang memandunya, khususnya dalam hal-hal kerohanian. Guru ini ada beberapa peringkat. Ada guru namanya muallim. Muallim, guru yang mengajarkan ilmu. Ini sesiapa sahaja yang mengajarkan kepada kita ilmu, maka namanya muallim. Ada guru namanya murabbin, atau guru yang murabbi, atau guru yang yang murabbi atau mursyid. Guru ini adalah guru yang kita ambil ilmunya dan kita jadikan ia ikutan bagi kita. Murabbin atau musallik. Ini kita pilih dengan siapa kita cocok dengan guru yang boleh membimbing dia, dia boleh cerita hal-hal yang berlaku kepadanya, yang memerlukan nasihat, memerlukan bimbingan, hal-hal yang terkait dengan kerohanian, perjalanan dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang dirasa, apa yang tangannya yang dihadapi olehnya, diberitahukan kepada guru yang murabbin dan musallik tadi untuk diberitahu apa patut dibuat supaya tidak tergelincir dengan ghurur, dengan tertipu dengan keadaan yang dilalui olehnya ketika dia sedang beribadah, berjalan menuju kepada Allah. Ya, terkadang orang sedang berjalan menuju kepada Allah, beribadah kepada Allah, kadang-kadang diganggu dengan riya, dengan ta'ajub, dengan hal-hal yang mungkin dilihat olehnya ada perkara ini satu luar biasa, tapi hakikatnya itu tipu muslihat. Contohnya, satu hari Syekh Abdul Qadir Jalani dia malam-malam didatangi oleh iblis dengan menampakkan cahaya. Kemudian daripada cahaya yang dinampak oleh Syekh Abdul Qadir tadi, iblis boleh berbuat hal-hal yang di luar kebiasaan. Dajjal pun juga sama, sebagai fitnah. Maka ketika itu Syekh Abdul Qadir Jalani dipanggil oleh iblis tadi yang menunjukkan cahaya kepada Syekh Abdul Qadir Jalani. Katanya, Abdi Abdul Qadir, wahai hambaku Abdul Qadir. Dia panggil hambaku dan mendakwa dirinya Tuhan. Ana Rabbuk, saya Tuhan kamu, kata iblis. Aku gugurkan kepada kamu segala kewajiban yang aku wajibkan kepada hamba-hambaku. Maka diambil selipar oleh Syekh Abdul Qadir Jalani, dilempar. Saya la'in, pergilah engkau, wahai orang yang dilaknat, wahai makhluk yang dilaknat. Terus hilang cahaya itu. Kemudian iblis bertanya, macam mana engkau tahu kalau aku adalah iblis? Katanya,
Ketika engkau mengatakan kalau engkau adalah Tuhan dan engkau gugurkan segala kewajiban, sementara kewajiban tidak gugur daripada Nabi Muhammad SAW, macam mana boleh gugur daripada yang lain? Kata iblis mengatakan, aku dah berjaya mengganggu dengan tipu muslihat tadi ramai daripada orang yang ahli ibadah. Yang ahli ibadah berjaya diganggu oleh iblis. Apa sebabnya? Orang ahli ibadah kalau tak ada guru yang bimbing, nampak cahaya, wih, aku dah naik pangkat dah. Oh, keramat ini. Keramat macam mana kalau isinya perkara yang batil? Yang demikian ini guru yang mursyid, guru yang musallik yang akan membimbing kepada murid apa yang patut dilakukan bila mana hal-hal perkara seperti ini berlaku, supaya tidak bangga, tidak terpedaya walaupun apa saja yang berlaku kepadanya, walaupun dia nampak hal-hal yang keramat, hal-hal yang luar biasa, namun tidak goyang imannya, tidak bangga dengan ibadahnya. Ada memerlukan kepada syekh. Faham tu, guru yang terakhir namanya Syekh Fathin. Syekh yang menjadi pembuka, yakni yang membuka laluan kepada si murid tadi untuk mengenali kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbezaannya adalah kalau guru murabbi kita yang cari. Tapi kalau Syekh Fathin dia yang cari kepada muridnya. Faham tom? Hada berkenaan dengan cara-cara untuk melawan kepada musuh yang empat, sebagaimana diuraikan oleh Al-Habib Al-Allama Abu Bakar Al-Adani Ibn Ali Al-Mashhur. Ada 9 cara. Ya Allah, musuhnya 4, caranya 9 nak berlawan dengan mereka. Dan akan dibahaskan pada kelas yang akan datang bagaimana menjaga anggota badan, menjaga telinga dan lisan dan seumpamanya. Kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada musuh yang 4 ini, dan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kekuatan pada iman kepada qada dan qadar, iman kepada shawab dan khawatim, dianugerahkan istiqamah atas perintah Allah untuk dilaksanakan dengan sempurna dan menghindari larangan Allah yang zahir dan yang tidak, dan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada gangguan syaitan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita rahasia wirid yang kita baca dan zikir serta doa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dekatkan kita dengan teman-teman yang baik, jauhkan kita daripada teman-teman yang tidak baik. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan ketergantungan kita kepada hal-hal yang membawa kebaikan dan bukan melalaikan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita untuk memberkati waktu yang kita lalui untuk diisi dengan kebaikan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita, pertemukan kita dengan guru-guru, masyayikh-masyayikh yang dapat mendidik hati nurani kita, mendidik fikiran kita, mendidik perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Insyid ya munsyid.
أحسن، بارك الله فيك. الفائدة لسيدنا وحبيبنا شفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله وأهل بيته وأصحابه وأزواجه وذريته ما تناسل الدين. أن الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما تعلمنا ويرزقنا العلم النافع يا رب العالمين، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا العمل بالعلم ويفتح علينا أبواب الفهم وأبواب الخير وأبواب الصلاح، ويجعل هذا الشهر شهر الكريم، ويجعلنا في هذا الشهر الكريم من أسباب إدخال السرور على قلب الحبيب الزين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعلي درجاته في الجنة وأوردنا حوضه لنشرب من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. واشمل على هذه الدعوات على أهلنا وعلى أولادنا وعلى طلابنا وعلى ذريتنا وعلى أصحابنا ولمن أحبنا فيك وعلى إخوان المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. على هذه النية نكون صالح شمل آخر الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرباتنا في ديننا مع أهل كل أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وخلا أنقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واجعلنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل من واغفر واستر أنت أكرم من ستر صلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتابه فيه لنا شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابه الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدادة الشحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما محبة النساء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه زنة عرش مداد كلماته. تقبل الله منكم.